Okey, seterusnya kita akan sambung dengan bahagi cepat, iaitu bahagi cepat yang melibatkan perpuluhan nombor 10, 100, 1000. Okey. Tengok contoh. Okey, konsepnya ialah kamu kena pandai pindah-pindahkan anak panah. Sama seperti masa tahun 3. Okey, kita tengok. 0.7 bahagi 10. Pertama sekali, nombor ini kita kena tahu kat mana titik perpuluhan dia. Okey, titik perpuluhan ni kat tengah-tengah sini. Okey, kalau bahagi. Okey, ingat. Kalau bahagi, kita kena gerakkan anak panah kita nanti ialah ke kiri dan darab ialah ke kanan. Okey. Macam maklumat saya confused. Mana satu kiri, mana satu kanan. Saya tu buat sini. Tengok eh. Ke sana. Ke sana ialah kiri. Okey, ni ialah kiri. Okey, yang ke sana ialah kanan. Okey, contoh macam ni. Okey, kita dah tahu. 0.7 bahagi 10. Okey, kita dah tahu titik perpuluhan kat sini. Bahagi kita kena ke kiri, ke sana. Okey, lepas tu berapa kali nak ke sana? 9 kali, 2 kali, 1 kali. Okey, kita tengok bilangan sifar dekat sini. So, 10, berapa sifar dia? 1. So, kita kena alihkan dia hanya sekali. Maksud mu'animah sekali macam ni. Ini kan? 10 sekali kan? 1 kan? So, jadi kat sini. Daripada kat sini, kita kena alihkan ke kanan ke kiri. Dia bahagi. Jadinya ke kiri sebanyak berapa kali? Sekali. Sini. Ha. So, jawapannya daripada titik di sini, dia dah berpindah ke sini. Jadi, maklumat jawapannya berapa? Jawapannya ialah titik dia kat sini kan? Titik 0.7. Titik ni, depan dia kena letak sifar. Okay. Maklumat tulis lagi sekali. 0.7 macam mana? Bahagi ke kiri. Berapa kali? Sekali. Sebab 10 kan? Sekali. So, 1 kali. So, daripada kat sini, dia dah berpindah ke sini. So, jawapan yang baru ialah 0. Sini. Kamu letak 0 kan? 0.07. Okay. Ini adalah notanya. Kalau bahagi ke kiri, ke darab ke kanan. Okey. Tengok contoh yang ni. 9 bahagi 1000. Maklumah, yang ni tak ada titik perpuluhan. Okey. Untuk nombor bulat, titik perpuluhannya ada di belakang. Di sini. Okey. Bahagi. Bahagi ke kanan ke kiri? Ke kiri. So, kita aim ke kiri. Berapa kali maklumah nak ke sana-sana? Kita tengok bilangan kosong. Berapa banyak bilangan kosong yang ada? 1, 2, 3. Jadi kita kena ke kiri sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Okey. Daripada sini, dia dah berganjak ke sini. Okey. Nombor yang tiada nombor ini ada nombor 9, tak apa. Maklumat yang kosong ni kena tak apa. Tempat yang tak ada apa-apa ni kita kena letak ni, nilai sifar. Okey. Jadi jawapannya berapa? Titik kat sini kan? Titik kat sini, sifar 9. Takkan buat macam ni je. Kita kena depannya letak sifar. Jadi jawapannya ialah sifar perpuluhan sifar 9. Okey, seterusnya. Ni, 653.2 bahagi 100. Ni nilai 100 eh. Okey, bahagi 9 tu, titik perpuluhan dia kat mana? Di sini. Ni titik perpuluhan dia. Bahagi. Jadi kita akan ke kiri. Berapa banyak maklumat ke kiri? Kita tengok bilangan ni. 1, 2. Jadi sini 1, 2. Okey, jadi titiknya sekarang berada di sini. Ini ada nombor tak? Ada. Jika ada nombor, tak perlu letak kosong. Yang ini tak ada nombor. Sebab tu kita letak dia kosong. Okey, jadi jawapannya berapa? 6.532. Okey. Dalam satu nombor tak ada yang ada dua titik perpuluhan. Hanya satu. Kamu jangan letak 5.532. Okey. Jawapannya ialah 6.532. Okey. Ni betul. Bukannya 6.53. Kamu confusekan kat sini. Titik 2. Ini ialah salah. Dalam satu nombor, tiada dua titik perpuluhan. Hanya satu titik perpuluhan. Okey. Itu saja untuk bahagi cepat perpuluhan.